Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dekat depan saya ni ada mechanical gaming keyboard dari Red Dragon, iaitu Red Dragon Kumara K522. Mechanical gaming keyboard ni kan, dia jenis 10 keyless, lepas tu dia full key RGB, dan yang paling penting dia jenis hot swappable. Katakan anda baru nak berjinak-jinak dalam dunia mechanical gaming keyboard ni, ataupun maybe anda dah guna banyak mechanical gaming keyboard tapi sekarang anda sedang cari the ultimate gaming keyboard untuk anda memang kena beli hot swappable gaming keyboard. Tak kisahlah K522 ni ataupun apa-apa model. Tapi saya akan cerita benda ni lepas intro nanti. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Sebelum saya cerita dengan lebih detail kenapa anda wajib beli hot swappable mechanical gaming keyboard ni, saya kena jalankan amanah saya dulu. Saya kena review Red Dragon Kumara K522 ni. Macam saya bagi tahu time intro tadi, keyboard ni jenis 10 keyless. Senang cerita, dia tak ada numpad lah. Kecil, senang untuk kita bawa ke mana-mana. Model yang saya review ni white RGB, dia datang juga dengan black RGB dan black red light. Design dia bagi saya biasa-biasa saja. Cuma yang buat dia lawa tu, dia ada RGB. Frame dia memang unik sebab macam ada dinding dekat tepi, keycap dia tu duduk dekat dalam. Tapi keycap dia bukan jenis tertanam oh. Keycap dia jenis floating. Rare gila kot. But LED dia memang cerah, bright macam saya. Memang cantik. Penggemar Tom Yum memang suka habislah dengan K522 Red Dragon ni. Basically LED dia ada beberapa mode dan kita boleh tukar secara manual dengan cara tekan button FN dan mana-mana navigation button macam page up, page down, insert home dan lain-lain lah. Okey, saya nak cerita tentang keycap yang Red Dragon pakai dekat K522 ni. Yang pertama, dia punya keycap tu jenis double shot. Jadi, dia punya legend tu kalau kita guna banyak kali pun takkan hilang lah. Lepas tu, dia punya legend tu jenis see-through. Maksudnya, cahaya dari bawah tu akan keluar ikut legend-legend yang kita nampak. Maybe atas dasar ni lah LED dia sangat cerah. Switch untuk Red Dragon K522 yang saya dapat ni, dia bagi blue switch, dan kalau tengok dekat sini dia just tulis Red Dragon. Saya tak pasti apa switch yang dia pakai. Maybe dia pakai dia punya own switch lah. Dan kalau anda tertanya-tanya, Habis Cerah, switch apa yang paling bagus, apa yang terbaik untuk saya beli? Soalan tu kan, soalan tu memang susah saya nak jawab sebab dia lebih kepada personal preference. Ada orang suka blue switch, ada orang suka brown switch. Macam saya lebih prefer red switch lah. Cuma saya boleh kongsikan dengan anda, blue switch ni dia punya feeling tekan tu berat dan dia punya bunyi tu sangat kuat. Ramai yang mula-mula bila nak beli mechanical gaming keyboard ni, dia akan beli blue switch sebab bunyi dia tu memang kita cakap mechanical habis lah. Tapi bila dah guna, bila duk main Discord dengan kawan asyik dengar kita menaip dan benda tu annoying, masa tu lah kita akan bertukar kepada red dan juga brown switch lah. Tapi dekat sini datangnya fungsi hot swappable mechanical gaming keyboard. Tapi sebelum tu saya nak anda dengar dulu typing test untuk Red Dragon K522 ni. Bila buat typing test tadi, baru saya perasan saya belum cerita lagi yang keyboard ni jenis anti-ghosting. Maksudnya kalau kita tekan 8 butang serentak pun tak ada masalah, dia akan register semua button yang kita tekan. Full. Tak ada tertinggal satu huruf pun. Alright, mari saya cerita kepada anda kenapa kena beli keyboard jenis hot swappable macam K522 ni. Hot swappable ni senang cerita, kita boleh cabut keluar dia punya switch, kita boleh tukar dengan switch yang lain. Ada dua sebab utama kenapa kita kena beli hot swappable mechanical gaming keyboard. Sebab pertama, kita boleh tukar-tukar switch dekat mechanical gaming keyboard kita lah. Katakan tahun pertama tu kita beli blue switch sebab ketika tu kita tak tahu yang blue switch ni bising gila
gila, mengganggu kita punya gaming experience. So kita pun nak tukar kepada brown ataupun red switch. Kalau kita beli mechanical keyboard yang jenis bukan hot swappable, nak tak nak kita kena tukar sebiji keyboard yang mana harga dia maybe cecah dalam 200-300 ringgit Malaysia lah. Tapi kalau kita beli hot swappable mechanical gaming keyboard ni, kita boleh pergi dekat Shopee, kita cari je switch yang kita nak tu. Tak kisahlah Gateron ke, Otemu ke, yang penting kena dengan apa yang kita nak. Okey, itu sebab yang pertama kenapa kita kena beli hot swappable mechanical gaming keyboard macam K522 dari Red Dragon ni. Sebab yang kedua pula ialah bila kita boleh cabut dia punya switch ni, kita boleh disassemble switch ni, lepas tu kita boleh loop dia. Saya pernah buat video tentang looping mechanical gaming keyboard supaya dapat experience yang lagi shock bila menaip dekat mechanical gaming keyboard. Anda boleh tonton video tu lepas habis video ni. Looping ni kan, kita akan cabut ni, kita akan leraikan kita punya switch ni satu persatu. Lepas tu kita ambil grease, kita akan sapukan di bahagian yang bersentuh. Bila kita tekan tu kan, pup, smooth gila. Tak kisahlah anda pakai Cherry MX punya switch, anda beli brown ke red ke, dia takkan sama dengan mana-mana switch yang kita dah loop. Dia punya feeling tu memang satu dimensi yang berbeza kot. So ini dua sebab kenapa anda kena beli hot swappable mechanical gaming keyboard macam K522 ni. Tapi anda kena tahu yang saya bukanlah wajibkan anda beli K522 ni. Ada banyak lagi hot swappable mechanical gaming keyboard. Anda boleh cari yang anda berkenan. Dia punya frame, dia punya feature tu lawa. Dan kalau dia hot swappable, anda beli je. Maybe tahun ni anda pakai brown switch, maybe bulan depan anda boleh tukar kepada purple switch. So ini kelebihan bila mana kita beli hot swappable mechanical gaming keyboard lah. Untuk Red Dragon K522 ni bagi saya affordable. Cuma ada satu sahaja benda yang saya concern, ialah dekat bahagian tepi dia punya frame ni, dia macam ada dinding Attack of Titan macam tu. So benda ni akan menyukarkan proses pembersihan untuk mechanical gaming keyboard dari Red Dragon ni lah. Nak tak nak anda kena beli sticky gel, tekan. Anda tak boleh guna portable vacuum. Dia tak akan dapat serap secara total lah. So itu saja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli K522 dari Red Dragon ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Merhaba. Jumpa lagi.